Selamat dengan kami dalam Sabah Pagi Malaysia. Satu lagi isu yang sering kali kami bawakan dalam Sabah Pagi Malaysia dan juga di semua ruang media masa adalah penggunaan suplemen dan juga ubatan tradisional. Banyak di pasaran sebenarnya. Banyak yang dia punya slogan tu pelbagai. Satu ubat menyelesaikan semua masalah anda. Kegunaan ramuan-ramuan tradisional istimewa. Pelbagai sebenarnya iklan digunakan untuk membantu melariskan jualan produk-produk ini. Namun, apakah hakikat sebenarnya dan bagaimana untuk anda sebagai pengguna lebih peka tentang apa yang ada di luar sana dan hak anda serta mesej-mesej yang boleh anda guna untuk membantu anda memilih suplemen dan ubatan tradisional. Kita bersama dengan tetamu saya yang telah pun berada di studio untuk membincangkan isu ini. Sofatun Nur Subi yang merupakan pegawai farmasi bahagian amalan dan perkembangan farmasi di Kementerian Kesihatan Malaysia. Eh, Terima kasih kerana bersama kami. Terima kasih. Sebenarnya topik ini memang panas sebab banyak suplemen, banyak ubatan tradisional di luar sana. Sedikit muka lima daripada pihak KKM untuk para pengguna di luar sana. Silakan. Uh, Okey, kami faham ya, pengambilan dan penggunaan uh, suplemen kesihatan dan produk tradisional ni uh, kita lihat sejak ayah ini makin banyak eh dan uh, kita faham ia juga menjadi kelazimanlah di masyarakat awam kita dan sering kali menjadi pilihan uh, dalam kalangan uh, orang kita uh, bagi mereka untuk sebagai kaedah dalam penyembuhan penyakit dan ada juga untuk penjagaan kesihatan diri kan. Hmm. Tapi apa yang dapat kita lihat sekarang ini terdapat banyak produk-produk ini dia tidak berdaftar dengan uh, KKM. Hmm. Ya disebabkan permintaan yang tinggi daripada ada pengguna jadi am um, ada yang uh, bertindak untuk melariskan jualan produk mereka ini dicampur dengan bahan-bahan yang terlarang atau ubat terkawal yang tidak sepatutnya dibuatlah. Mm -hmm. ha, jadi apa yang membimbangkan pengusaha ini yang tidak bertanggungjawab ni dia bertindak mencampurkan bahan terlarang ataupun ubat terkawal ke dalam produk mereka uh, untuk meyakinkan uh, pengguna lah yang produk mereka ini boleh memberikan kesan yang segera, kesan yang pantas. Tapi sebenarnya dicampurkan dengan bahan terlarang atau ubat terkawal. Jadi penting untuk masyarakat ingatlah yang produk yang dicampur dengan bahan terkawal, uh, bahan terlarang ini sebenarnya boleh memudaratkan kesihatan. Hmm. Baik, cakak ni semua ubat yang dekat label dia kata dari botak boleh ada rambut semula semua palsu. Dan tu saya boleh jamin 100% memang tak ada ubat macam tu di pasaran. Selain daripada tu ada pelbagai ubat yang kita lihat seperti yang berada di skrin sekarang ni yang dilabel sebagai ubat namun hakikatnya bukan ubat. Ada yang dilabel sebagai suplemen tapi sebenarnya masuk kategori lain. Jadi bagaimana KKM sebenarnya memberikan label-label ini dan apakah sebenarnya label-label berada di luar sana yang perlu diambil perhatian oleh para pengguna. Okey, sebenarnya semua produk kesihatan ya baik daripada uh, ubat-ubatan, suplemen kesihatan, atau produk tradisional, uh, perlu berdaftar dengan KKM jadi kita akan berikan nombor pendaftaran hmm. yang bermula dengan perkataan MAL. MAL. Okey, diikuti dengan 8 digit, hmm. contoh 12345678, diakhiri dengan abjad. Hmm. Okey, sebagai contoh kalau uh, ubat itu adalah ubat yang terkawal dia akan berakhir dengan abjad A. Maksudnya ubat itu hanya boleh diberikan oleh doktor, dipreskripsikan oleh doktor dan dispear oleh ahli farmasi sahaja. Hmm. Sebagai contoh ubat tahan sakit, ah uh, ubat untuk penyakit kronik ya. Dan berakhir uh, diakhiri dengan huruf X untuk ubat-ubat yang boleh dapat di kedai farmasi. Sebagai contoh paracetamol mm. dan sebagainya. Tapi kalau berakhir dengan huruf T hanyalah untuk ubat tradisional. Mm. Okey, sebagai contoh jus, jamu, uh, minyak urut, minyak gamat dan N untuk suplemen kesihatan. Mm. Ha, jadi pentinglah ingat A, X, T dan N tu. Mm. Ha, dia ada klasifikasi je. dan ada juga label keselamatan hologram. Mm. Stiker yang silver tu kan, yang shining tu dan kita boleh semaklah Ketulinan tu, kita boleh pergi ke kedai farmasi Mhm. Ah di farmasi ada di ada farmatid dan boleh scanlah untuk tahu ketulinan atau ah uh, tidaklah uh, label tersebut. Jadi uh, para pengguna boleh periksa ketulinan uh, setiap satu sijil ni sebab nombornya tu ada dengan yeah. uh, pihak KKM. Ya yeah. dan boleh juga muat turunlah kalau mudah uh, aplikasi NPRA product status. Ya hmm. eh, just masuk je dalam bahagian carian tu nama produk ataupun bahan aktif produk tersebut kalau tersenarai maksudnya berdaftar. Kalau tak ada maksudnya uh, dikautilah tak berdaftar dengan KKM. Hmm. Jadi uh, ialah penting kerana banyak suplemen yang dikeluarkan tanpa mendapat pendaftaran uh, KKM. Hmm. Jadi adakah suplemen ini boleh berada di pasaran sebenarnya tanpa mendapat uh, pendaftaran ataupun nombor yang disebutkan tadi daripada pihak KKM? sebenarnya ini menjadi satu kesalahan lah ya, sebab di bawah aa, Akta Jualan Dadah 1952, mana-mana individu atau pengelang yang mengelangkan atau mengedar, menjual ataupun mengimport produk-produk ataupun ubat-ubatan ubat yang tidak berdaftar ini sebenarnya telah melanggar kesalahan Peraturan-Peraturan Kawalan Dadah dan Kosmetik 1984 yang mana mereka ini boleh dikenakan hukuman dan denda. Sebagai contoh, aa, individu yang melakukan kesalahan ini disabit kesalahan, mereka boleh dikenakan hukuman sehingga aa, denda 25,000 atau ringgit ataupun penjara sehingga 3 tahun untuk kesalahan pertama ataupun uh, denda sehingga 55,000 ringgit dan sehingga uh, penjara hingga 5 tahun untuk kesalahan berikutnya. Begitu juga untuk pengelang boleh didenda 50,000 ringgit ataupun hingga 100,000 ringgit untuk kesalahan yang berikutnya lah. Okey, satu soalan yang mungkin kontroversi sikit. Bagaimana hmm. Macam mana pula dengan produk seperti susu uh, dan serbuk koko? Hmm. Sebab kata dia minum tu anda jadi sihat dan kuat. Hmm. Jadi macam ada mesej kesihatan di situ. Okey. Ya. Jadi, itu adalah mana-mana yang kita kata produk yang diiklankan dengan cara yang salah. Lah. Hmm. Itu juga penting sebab iklan uh, ubat-ubatan ini pun ada lembaga yang um, termaktuk di bawahnya lah. Jadi, perlu ada uh, nombor pengiklanan di situ. Di bawah KKLIU, eh, Lembaga Iklan Ubat. Jadi, mana-mana produk yang mengiklankan ataupun uh, mendakwa produk mereka itu memberi tuntutan kesihatan sebenarnya adalah satu benda yang salah hmm. ha, dan, dan uh, tidak sewajarnya dilakukan dan boleh dikenakan... Uh, hukuman dan denda Hmm. Juga ada iklan seperti itu untuk susu bayi uh, di mana dikatakan ditambah dengan pelbagai ramuan dan formula istimewa hmm. untuk mempercepatkan tumbesaran anak, anak Adakah iklan-iklan uh, seperti ini sebenarnya dibenarkan uh, ataupun adakah produk-produk ini mendapat uh, nombor uh, pendaftaran daripada KKM? Hmm, seperti yang saya sebutkan tadi, uh, ada pengusaha yang bertindak untuk melarikan penjualan mereka, mereka memasukkan bahan-bahan yang terlarang tanpa pengetahuan pengguna. Jadi, supaya dapat meyakinkan pengguna bahawa produk mereka itu dapat memberikan kesan yang pantas, kesan yang segera. Hmm. Dalam masa jangka yang singkat, contoh pemutih dalam masa tujuh hari, tinggi dalam masa seminggu. Jadi, sepatutnya benda yang tidak sepatutnya dilakukan dan hmm. semua ini terpaksa di bawah akta juga dan perlu ya, di bawah lembaga iklan ubat. Hmm. Uh, daripada produk yang kita lihat uh, digunakan seharian kepada produk yang digunakan apabila perlu uh, seperti produk pelangsingan hmm. uh, yang tu saya rasa paling bermasalah sebab uh, jaminan dia tu luar biasa yeah, betul. Uh, yeah. daripada sekian berat kepada sekian yeah. berat dalam tempoh yang uh, sangat singkat jadi uh, bagaimana sebenarnya untuk para pengguna membaca mesej-mesej ini kalau mesej yang bagaimana baru dianggap sebagai mesej yang boleh diterima sebenarnya Okey, di peringkat KKM kita sebenarnya banyak juga di melalui bahagian penguatkuasaan farmasi kita sentiasa menjalankan uh, siasatanlah dari masa ke semasa uh, yang mana secara aktif untuk kita uh, buat biasanya risikan pertamanya kita berisik biasanya bermula dengan ujian analisa makmal supaya kita punya uh, siasatan yang di, dijalankan itu adalah lebih tepat dan terperinci sebelum sebarang operasi rampasan dibuat. Hmm. Uh, jadi uh, kita juga banyak buat ceramahlah dan dialog pamir sebagai contoh bersama komuniti kita pergi ke sekolah-sekolah masjid pusat membeli belah jadi masyarakat dan orang ramai mereka boleh datang kepada kita dan ahli farmasi akan memberikan nasihat bagaimana nak bezakan ubat tiruan atau ubat asli dan kita juga akan pamerkan contoh-contoh produk-produk atau ubat-ubat yang um, kita pernah rampas ya, supaya sebagai tujuan untuk pendidikan pengguna lah, untuk mereka tahu sebenarnya apa yang boleh apa yang tak boleh dan boleh simak dengan kami lah, macam mana cara-cara untuk tahu ubat yang berdaftar seperti saya sebutkan tadi nombor berdaftaran MAL dan label keselamatan hologram dengan dan aplikasi yang boleh dimuat turun secara percuma hmm. untuk semak status pendaftaran produk-produk tersebut. Jadi apakah kesan kepada pengguna yang mengambil suplemen ataupun produk kesihatan hmm. yang sebenarnya tidak ada pun sebarang pensijilan namun dipasarkan dengan kaedah marketing yang berkesan. Hmm. Jadi pengguna pun terpanggil untuk membeli barang-barang ini. Jadi apakah mungkin kesan barang terlarang yang disebutkan tadi kepada kesihatan? Okey, dia boleh bergantung kepada individu sebab setiap satu ni dia bergantung pada tahap kesihatan individu. Jadi penting sebelum mereka nak ambil sebarang produk kesihatan atau ubat tradisional ni perlu rujuk kepada uh, doktor dulu atau hmm. ahli kesihatan, alih farmasi dan mendapat saranan daripada kami. Okey, sebab setiap status kesihatan adalah berbeza. Jadi kita perlu semak dulu sebab takut ada setengah tu mereka dah pun nak ambil ubat pada hospital. Jadi hmm. boleh berlaku interaksi antara ubat dengan suplemen. Okey, hmm. sebab kombinasi antara ubat dengan suplemen ini boleh menyebabkan uh, kegagalan terapi uh, rawatan yang kesedang sedang jalani itu. Ha, Jadi hmm. boleh membahayakan jadi pesakitlah. Jadi penting untuk mereka maklumkan kepada kita kalau ada tengah ambil ubat tradisional dan ada ambil ubat hospital, maklumkan saja supaya kita boleh semak mau ma, okey ke tak. Selasih tak sebenarnya ubat ini dengan mereka, suplemen itu dengan mereka. Kadang-kadang sebab tak perlu pun. Sebab suplemen ini bukanlah jawapan kepada mereka untuk masalah kesihatan yang dialami. alami. Okay? Sebenarnya masalah kesihatan yang dialami perlu dirujuk kepada ahli profesional kesihatan untuk mendapatkan nasihat dan rawatan yang sepatutnya. Hmm, kepada para pengamal perubatan tradisional di luar sana, segmen ni bukanlah menidakkan <tid> keberkesanan ubat-ubat tradisional <tid> ni sebenarnya kita in fact KKM sendiri kita hmm. ada bahagian perubatan tradisional dan complementary. Ha, hmm. jadi kita boleh semak dengan bahagian ini pengamal yang diiktiraf dan mana-mana fasiliti yang memberikan perkhidmatan rawatan ini. Hmm. So, ada ada yang sensitif mungkin kita uh, mencabar sebenarnya perubatan <tid> tradisional tidak sama sekali tapi ada yang uh, menggunakan ubat uh, label ubat tradisional tu sebagai cara untuk melariskan produk-produk yang mengandungi steroid dan juga barang-barang terlarang. -barang ya, sebab semula jadi tak hmm. semestinya selamat. Betul. Ya. Betul. Uh, jadi mungkin uh, pesanan kepada para pengguna di luar sana ah uh, adakah mereka boleh rujuk laman sesawang KKM, hmm. turun aplikasi ataupun ke laman-laman media sosial uh, KKM untuk mendapatkan kepastian tentang ke semua produk yang kita sebutkan. Okey. Jadi um, yang penting pada masyarakat saya ingatkan untuk jadilah pengguna yang bijak eh, bijak memilih produk. Hmm. Ya, jangan mudah terpedaya... dengan iklan atau testimoni yang menjanjikan um, apa kesan dalam jangka masa yang yang pantas. Okey, boleh semak dengan kami, boleh ke laman web uh, www.mpra.gov.my kalau untuk laporkan kalau ada sebarang pesan sampingan, okey. Uh, dan boleh muat turun uh, aplikasi MPRA Product Status mm -hmm. uh, untuk check whether uh, produk itu pendaftarannya uh, berdaftar ke tak dengan KKM ataupun boleh juga muat tu, muat turun uh, lagi satu aplikasi Pharma Checker untuk scan di mana-mana uh, label keselamatan stiker hologram itu. Mm -hmm. Dan satu lagi kalau paling mudah boleh call juga kami di pusat panggilan Farmasi Kebangsaan untuk tanya apa-apa saja berkaitan ubat-ubatan, produk kesihatan, suplemen kesihatan dan produk tradisional di talian 1800 886722 dari Isnin hingga Jumaat jam 8 pagi hingga 5 petang lah boleh tanya apa saja berkaitan ubat-ubatan. Dan ini sangat penting untuk anda sebagai pengguna, walaupun anda terpanggil membeli suatu produk kerana kehebatan strategi marketing ataupun menggunakan influencer dan sebagainya, anda perlu terlebih dahulu rujuk dengan KKM untuk mendapatkan kepastian kerana ia berkaitan dengan kesihatan anda dan keselamatan diri anda sendiri. Okay. Kepada para pengeluar pula, apakah mesej daripada pihak KKM, terima sekali kepada mereka yang sedang berniat untuk mengeluarkan produk-produk yang berkaitan kesihatan seperti suplemen, dan perubatan. Hmm. Okey, kepada mereka pengilang pengusaha pula um, jadilah penyelamat um, pengusaha yang bertanggungjawab lah, tidak mencampurkan tidak apa di luar pengaturan pengguna mencampurkan bahan-bahan yang terlarang ubat terkawal ini yang penting kalau nak produce penghasilan produk baru dapatkan pendaftaran dengan KKM supaya ianya dijaminlah keselamatan dan kebersihan dan juga kualitinya lah. Mm -hmm. mm. Dan kepada anda sebagai pengguna tidak ada jalan singkat ya kalau nak kurus tu kena usaha juga. Eh, betul. <laughs> Bukan makan ubat terus boleh kurus. Yeah. Terima kasih kita ucapkan kepada okay. pihak Kementerian kesihatan ini saya kerana sudi bersama kami dalam Sabah bagi Malaysia untuk membincangkan satu isu yang saya rasa kita akan terus bincangkan dari masa ke masa untuk memberi peringatan kepada anda tentang suplemen dan juga ubat-ubat yang dipasarkan. Baik kita akan beri